kata ahli psikologi lah ya, macam mana nak masukkan seekor gajah dalam satu peti ais. Kita tak boleh ambil gajah tu sumbat dekat peti ais, tak boleh. Kita kena potong kecil-kecil, masukkan part by part, pelan-pelan, baru dia akan boleh muat. Dia tak boleh masuk brup sebiji terus, tak boleh. Kena buang bahagian yang tak perlu kan, bahagian-bahagian tak perlu buang dulu. Jadi yang apa yang kita nak masukkan pelan-pelan. Macam tu juga dengan masalah, masalah ni terlalu banyak ni, dengan isteri satu, dengan diri sendiri satu, dengan ipar satu, dengan maknanya sepupu pula tu, dia banyak. So mulakan dengan satu-satu bahagian.